Assalamualaikum, salam sejahtera. Okey, latihkan diri 1.1D di, uh, bab uh, satu ubahan okey standard pembelajarannya ialah menyelesaikan masalah yang melibatkan ubahan langsung okey uh, complicated sikit soalan-soalannya tapi tak apa kita akan go through satu persatu okey soalan satu li mengisi air ke dalam sebuah tangki dengan menggunakan hos getah pada pukul 8 pagi. Okey. Pada pukul 11 pagi, Lee mendapati bahawa tangki itu telah diisi dengan 48% air. Okey, maksudnya kat sini uh, dia bermula pada pukul 8 sehingga pukul 11 okey pukul 8 sehingga pukul 11 jadi kat sini sebanyak, uh, selama 3 jam air itu, itu telah diisi sebanyak 48%. Okey, 48%. Jadi untuk soalan A, tulis satu persamaan yang menghubungkan isi padu air yang diisi ke dalam tangki pada masa yang diambil T. Okey, isi padu air yang diisi oleh tangki pada dengan masa yang diambil T. Okey, maksudnya kat sini V sebagai isi padu air T adalah masa. Okey. Jadi kita perlu kira, hmm, kita buat ubahan dia dulu. V berkadar terus dengan T. So kita letak K. Okey, jadi V sama dengan KT. So sekarang ini kita nak cari apakah nilai bagi K. Okey, jadi kat sini 48% kita tukar kepada perpuluhan. 48 per 100. Kalau kita tukar pada perpuluhan dapat 0.48. Bila 0.48 ini merujuk kepada selama 3 jam. Untuk 1 jam berapa? 0.48 bahagi 3. Okay, untuk 1 jam kena bahagilah. Jadi jawapan dia 0.48 bahagi 3 dapat 0.16. So 0.16 ini ialah K. Okey, 0.16 ni ialah K. Okay, so, kita buat persamaan dia yang dia yang A tu eh, dia nak soalan satu persamaan. V sama dengan 0.16 T. Okey, dah dapat. Boleh eh? Ya? Okey. B pula. Okey. B ada dua cara. Cara pertama yang jadual yang cikgu dah sediakan ini. Uh, dia nak apa? Pada pukul berapakah tangki itu akan diisi penuh dengan air? So kita menggunakan kaedah uh, nisbah dan kadar. Kalau satu, satu jam diambil dia, dia sebanyak uh, persen ialah 16%. Macam mana dapat 16% daripada 0.16 ni lah? 0.16 ni kita tukar kepada persen akan dapat uh, 16%. Okey, 16% ni selama satu jam. Okey, kalau 16% selama 1 jam, kalau 30 minit kita bahagi 2 lah dapat 8%. Jadi dalam 30 minit kita bahagi 2 lagi 15 minit dapat 4%. Okey. Apa nak buat? Okey, diisi penuh dengan air bermaksud 100%. Okey, 100% So, dia bermula pada pukul 8, 8 hingga 9 dikira 1 jam lah. Ok, 1 jam. 16%, satu jam lagi 16%, satu jam 16, 16, satu jam lah ni. Satu jam, satu jam, satu jam. So kat sini 6, 6 jam. Jadi kat sini dia ada 16 ni kali dengan 6, baru dapat 96%. So, lebih lagi 4, 4%. 4% yang lebih ni kita ambil daripada kat sini yang kita buat ni sebarang kadar tadi. So dia akan jadi 15 minit. Ok 15 minit. So maksudnya 6 jam 15 minit. 15 minit. Ok. So apabila 6 jam bermula pada pukul 8. Dia kira sampai pukul 9 tu 1 jam. Dah sampai pukul 2. 2. Pukul 2 ini kita tambah dengan 15 minit. Dia akan jadi pukul 2.15. So maksudnya di sini untuk capai 100% penuh isi air yang dipenuh tu uh, uh, pada pukul 2:15 petang. Uh, okay. Ini kita buat kaedah nisbah dan kadar. Okay? Kaedah yang kedua kita menggunakan formula V sama dengan 0.16 t. Okay? Dan 0.16 kita tukar dia kepada uh, pecahan akan jadi 4 per 25. Ok, so dia akan jadi uh, 4 per 25. Kita tukar dia kepada pecahan sebab kita senang nak kira T. Okay? so sekarang bila diisi penuh air itu mesti kena 100 peratus. So T ini kita kena jadikan dia 25 per 4 darab 100 peratus. Okay. So, V 4 per 25 darab 25 per 4 darab 100 peratus. Kenapa nak jadikan dia 25 per 4 supaya kita boleh potong, potong, dapat 1 menghasilkan 100 peratus lah. Apa itu 100 peratus yang isi padu V tu? Nak jadikan dia 100 peratus kita kena hapuskan 4 per 25 ini dan T itu kita gantikan dia sebagai 25 per, per 4. Kita nak jadikan dia sah. Satu nak potong-potong nak jadikan dia satu. Okay, nak potong-potong kat sini nak jadikan dia satu. Menghasilkan 100 peratus. Jadi T itu 25 per, per 4 kan? Kalau 25 per 4 awak tukar dia kepada... Uh, kepada perpuluhan bahagi 25 bahagi 4 dapat 6.25 jam maksudnya kat sini T tu ialah masa eh 6.25 jam 6 ni 6 depan ni ialah 6 jam okey 25 ni 25 uh, bila 6 tu kita keluar dia akan jadi 0.25 jam lagi eh kita belum tukar lagi dia kepada minit so tukar dia kepada minit darab 60 so kita akan dapat 15 minit jadi bila 15 minit kat sini 6 jam 15 mi minit so awak boleh kira daripada pukul 8 tambah dengan 6 jam 15 minit kita akan dapat pukul 2:15 petang pukul 2:15 petang awak kiralah pukul 8, tambah lagi 6 jam pukul 2, lepas tu uh, dalam minit 15 petang. Okay, alright. Kita teruskan. Itu soalan nombor 1, soalan nombor 2. Uh, soalan nombor 2, okay, cikgu baca soalan. Amina ingin menggunting beberapa bentuk segitiga dalam sekeping kad. Diberi luas segitiga yang digunting. Okey, luas L eh. Luas L. Berubah secara langsung dengan uh, L dengan tapak X dan tinggi Y. Maksudnya kat sini dia macam ni. Okey, X dengan T. Eh, uh, sorry, bukan T, Y eh. Y. X, Y. Okey, pada mulanya, dia menggunting satu segi tiga L14, X7, Y4. Okey, dia dah bagi dah. A, tulis hubungan L, sama dengan, L dengan X dan Y. So, kita buat A dulu. Kita tukar dia jadi K. Okey, kita ganti L. L ialah 14. K, X ialah 7. Y ialah 4. So, apabila awak buat pengiraan, 7, um, 7 darab 4, 28. Pindah sebelah jadi, bahag, bahagi. So, K ialah 0.5. Jadi, sebab itu K sama dengan 0.5XY. So, dapat A. Okey, B pula. Aminah merancang untuk menggunting segitiga kedua. Kedua, eh, tadi yang segitiga pertama. Okey, yang tadi segitiga pertama. Segitiga kedua dengan nilai tapak, ok, bertambah. Tapak tu apa? X. X tu dia bertambah sebanyak 20%. Dan nilai tinggi berkurang. Tinggi tu Y. Y tu dia berkurang sebanyak 10%. Daripada mana? Daripada yang asal ni lah. Yang asal ni. X 7, Y 4. Berapakah peratusan perubahan untuk luas segitiga kedua itu? Ok, so sekarang dia nak soalan dia ialah peratus luas segitiga yang kedua. L2 lah. Okey, L2. Luas segitiga yang kedua. First, kita cari dulu mm, X tapak yang baru sebab dia bertambah sebanyak 20%. Yang asal dia ialah 7. Kena tambahlah 20% 20 perseratu darab 7. So, bila awak calculate, awak dapat 8.4. Okey awak calculate eh kalau salah betulkan. Lepas tu yang ni x2, dapat yang kedua. Lepas tu untuk am um, apa tu y eh, y am um, tinggi yang kedua pula berkurang. So ambil yang asal dia 4 tolak 10%, 10/100 4. So dapat 3.6. Okey x2 x2 dah dapat 8.4 y2 dah dapat 3.6 so kita dapatkan l2 okey l2 k dia 0.5 tetap so yang barulah 8.4 darab 3.6 kita menggunakan formula ni eh kita gunakan formula tu eh, formula asal cuma kita buat untuk segi yang kedua je okey dapat 15.12 l2 okey jadi L1 tadi L1 tadi 14. Ni kat sini 14. Okey. L1 tadi 14. L2 15.12. Dia nak em um, peratus. Peratus perubahan. Okey. So kita kena kira dalam peratus 15.12 bahagi dengan 14. Darab dengan 100, tolak dengan 100%. So, dapat 8%. Jadi, luas bertambah. Luas bertambah sebanyak 8%. Okay? Alright. Okay. Kita teruskan kepada soalan 3. Okey, soalan tiga uh, mengenai sebuah kedai pizza menjual okey menjual tiga saiz pizza dengan harga berbeza okey awak lihat lihat sebelah eh okey adakah harga pizza RMP okey harga dia dalam uh, pemboleh ubah P berubah secara langsung dengan luas permukaan A okey A dia luas P dia harga okey jika tidak, saiz pizza yang manakah lebih berbaloi dengan harganya? Okey, dengan harganya. Kita tengok dulu, dia berubah secara langsung ataupun tidak. Yang diberi kat sini, 15, 23, 30 ini ialah diameter. So, untuk dapatkan jejari, diameter bahagi 2. Kalau 15, 15 bahagi 2. Uh, dapat uh, berapa 15 bahagi 2 15 sebahagi 2 ok sekejap eh? 15 bahagi 2 7.5 je jari dia ok awak boleh cari sendirilah cikgu bagi satu contoh sahaja awak carilah 23 bahagi 2, 30 bahagi 2. Berapakah je jari dia? So, yang kita buat tadi, kita letak kat sini. Kita dah masukkan dalam jadual. Nah ni, ni penyelesaian dia. Okey, yang tadi tu kan, uh, P berubah secara langsung dengan permukaan, luas permukaan A, kita dah buat. So, kita letak K. Okey, lepas tu kita ambil, um, so, untuk dapatkan nilai K, uh, A pindah sebelah jadi bahagikan, P per A. Yang bahagian sini, bahagian sini, formula dia ialah K sama dengan P per A. A ini formula luas. Luas bulatan. Luas bulatan ialah pi J kuasa 2. Sebab itulah kita cari jari-jari tadi. Okey. P ini ialah harga. Ha, harga bahagi pi J kuasa 2. Untuk pizza 1, harga dia 12. Bawah dia formula pi J kuasa 2. Pi j kuasa 2 15 bahagi 2 kena kuasa 2 awak akan dapat 0.07 bila tekan kalkulator betul yang bawah ni buat bracket okey pizza yang kedua okey harga dia 25 ke atas P. lepas tu yang bawah pi j kuasa 2 ah uh, jejari dia 23 diameter kan kena bahagi 2 dapat 0.06 begitu juga dengan pizza yang ketiga harga dia 35 pi j kuasa 2 j jejari dia dia 30 kena bahagi 2 sebab dah j eh j formula dia pi j kuasa 2 dapat 0.05 yang cikgu bulat ni nombor dia tak sama apa yang cikgu bulat ni ini ialah k kalau berubah secara langsung kalau p berubah secara langsung dengan a k yang kita dapat ni mesti kena nombor sama di sini nombor tak sama so a uh, p tidak berubah secara langsung secara langsung dengan luas permukaan okey permukaan A okey jadi kita dah dapat jawapan yang pertama dia tidak berubah kenapa tak berubah sebab yang kita dapat di sini nilainya tak sama kalau dia berubah secara langsung nilai dia sama So soalan kedua, jika tidak saiz pizza yang manakah lebih berbaloi dengan harganya? So kita cuba buat jadual. Okey, buat jadual. Luas 1, luas 2, luas 3. Okey. Yang ini harga, harga 1, harga 2, harga 3. Okey, yang yang ini. Yang harga ketiga ni yang luas yang ketiga luas A3 eh luas A3 luas A3 merujuk kepada harga yang ketigalah ah ha, pizza yang ketiga ni okey pizza ketiga A3 hmm dia punya yang ni maksudnya k yang paling kecil itu berbaloi okey dia punya uh, keluasan dia pun lagi besar berbanding yang lain So apa kita nak tulis? Uh, pada nilai P yang sama pada nilai P yang sama didapati pizza berdiameter 30 cm mempunyai Okey, tak muat dah ni. Luas, awak tengok luas A3 tu kan. Yang lebih. Okey, cikgu sambung di atas. Yang lebih daripada dua lagi pizza. Okey, jadi. Jadi, pizza tiga lebih berbaloi. Okey dengan harganya. Dengan harganya. Walaupun harganya 35, luasnya lagi besar eh, 30 cm ni. Lebih berbaloi. Okey? Okey, terima kasih.